make sure file yang sama file yang sama. IPv6 pun kamu continue bawah ni nah itu kan. So kamu dah boleh dapat sampai DNS server. So make sure dekat situ kamu punya last stage. So, saya tekan ni sebab saya tak ingat itu lagi sampai mana. Dan lagi satu, kamu dah selesaikan IPv4 IPv4 make sure dapat ni dekat IPv6 ni. Dekat IPv6 make sure kamu padam kamu punya IPv4 punya configuration. Ni saya tak buat lagi kan. Make sure kamu padam kamu punya ni IPv4 configuration, kamu just pakai IPv6 saja. Kalau kamu ni kamu tekan static dekat sini kamu reset. Kalau tak nanti kamu test rupanya IPv6 kamu tak jalan. Saya tengok rupanya tak jalan sebab maka PVT boleh tahan juga usahawan itu. Okay, so next step kita kita akan buat NAT. Kita akan buat NAT. Kita akan buat NAT daripada Okey, kita akan buat NAT dekat kita punya gateway router. So kita akan buat NAT kita pergi dekat gateway router. Kita enable configure terminal. Okey, so apa yang kita nak cuba buat adalah untuk translate. Sebab macam saya cakap, this part is your organization network, your private network. So this part lah from here is your private network. So this interface forward adalah considered sebagai kamu punya public area, public network untuk public access lah. So kita akan buat NAT dekat sini untuk translate all this private IP address 192.168 ni kepada public IP address. Public IP address. Ini saya punya ni. Okey, so kalau kamu tengok dekat sini, sebab tu kita punya RIP, kamu punya RIP kan, show run sebab memang practice dia macam tu, kita tak ada configuration ke ISP. Kita tak ada configuration ke ISP. Kamu akan nampak mana tadi RIP. Kamu takkan ada advertise kan ni 2.2 this interface, sebab ni ISP punya part. So apa yang kita akan buat adalah kita akan buat translate guna address ni 222 dot satu ni adalah kita punya public IP so kita just simply pakai ni untuk /30 pula untuk translatekan all the network untuk pergi kepada luar, pergi kepada www.web.com. So kita akan pakai satu IP sajalah. Maksudnya kita cuma ada satu je public IP address dalam konteks ni. So kita akan pakai interface ni punya IP address. Apa yang ISP akan buat? Adalah ni ke ISP ke ISP router. Apa yang ISP akan buat adalah dia akan buat static configuration static routing daripada ISP punya network kepada ni apa ni nama kepada kita punya network. So apa yang ISP akan buat, dia akan buat IP out destination
destination. Prefix kita akan pakai dua dot dua dot. Sekejap, saya rasa macam salah ni. Saya cuba sekejap dot 252. So, aduh, sekejap. Ada saya punya file. Ya. Rot 222 dot destination network address 025525252525 dua sepan dua 2552552 interface kita akan masukkan interface S001 S0/0/1. Okay, this prompt akan appear kalau kamu pakai interface name instead of IP address. Tapi tak kisah, kita boleh pakai either way lah. So at least dekat stage ni sepatutnya web ni boleh pergi keluar, dia boleh communicate lah. Edit filter ICMP ICMP okey, salah. Boleh pakai IP tu lah. The event list. Bukan ni. Ya,
Dia keluar kat sini. Okey, kita pakai ni. Kita pakai IP lain. Saya pakai 3 ya. Okay, so this is the the network for the ISP, tapi kita akan forwardkan ke, sebab basically ISP ke sini dia tak ada masalah, sebab sekejap saya macam lost teruk ni. 1, 2. Sekarang saya padam balik lah. Okay, so kita akan pakai kita akan pakai, tak ada masalah ni. Kita terus proceed buat NAT dulu kot, sebab asalnya ni dekat gateway router configure terminal, so kita akan translatekan interface 222.1 tu IP NAT IP. So kita akan just pakai satu IP saja IP NAT inside source L. Ya, 1, 2, 3. Alah. Asal ada ni, dia tak pakai. Kita pakai public IP address lain lah. Mana ni? 1, 2. Kita pakai IP public berapa? 17, 18. Okey. Akan pakai 201.201.16/30. Kita pakai 2 untuk 2 kegunaan. Yang pertama kita akan translatekan ni, yang kedua ni. So apa yang berlaku dekat
apa yang berlaku dekat ISP punya router adalah dia cuma translate kan, dia cuma akan duduk, dia cuma akan translate kan ni kat ISP IP route, masukkan ni 209.165.201.16 255.255.255.252. So kita ada dua public IP address kat situ. Campur ni 3 lah yang kat interface tu yang I pakai untuk ISP. Betul lah kita tahu. Lepas tu ni kat ISP kat exit interface 222.1. Ini saja yang kita ya. Satu dua exit interface. Oh, ini ya. Okey, ni saja entry dekat ISP. Dia akan default, dia akan routekan pergi kepada kita punya public address. So apa yang kita buat, kita ambil contoh ni satu kita akan translatekan DNS server ni, DNS server berapa dunia IP 888 ni 888 ni kita akan translatekan pergi kepada IP NAT inside source static inside 8.8.8 kita pergi pada 209 tadi 209 195.201.201.17 sini 17 dan okay, ni IP NAT inside source static. Lepas tu kita akan configurekan IP NAT inside source static. So dekat stage ni supposedly kalau nak kamu interface G00 S000. So kamu kena pergi interface G0/0 untuk pergi ke server tu IP NAT inside. Lepas tu kamu kena pergi dekat interface S001, interface S0/0/1 IP NAT outside, enter. IP NAT outside ni saya terus buat terus S000, interface S0/0/0 IP NAT inside. So kita ada dua interface kita define sebagai inside, NAT inside. Satu interface kita define sebagai NAT outside. Biasa memang akan ada satu je lah outside. Inside boleh ada banyak tempat kita define. So far dekat sini supposedly kamu akan nampak paket ni boleh travel pergi tapi dia tak boleh batak balik. Dia boleh pergi tapi dia tak boleh patah balik daripada server. Asal dia pergi ke situ juga. Saya rasa ni saya rasa dia pakai IP sama ni. Apalah, saya tak buat yang tu. Mana paket tracer ni? Aduh, mana paket tracer saya tertutup Musibah tu lah.
Aduh. Tutup lah. National Program. Kosong 9 apa di 165 201 201.16/30 1 2 3 2 2 sini tadi kan. Saya buat balik sebab tadi tertutup. Tadi 202.165 2 hitam 165 201 1.16 2.1 aduh 222 202.165 201. Kat sini kita akan buat static default static route dekat sini sebab ni daripada kita punya ni config IP route kita akan buat 0.0.0.0 0.0.0.0 2.2.2. Okay, so lepas tu kita buat static NAT tadi pergi ni. Sekejap sebelum tu saya cek IP address, saya takut sama 10. Saya tak sampai. Lepas tu kita verify sekejap. Show IP route, ada entry. Do show IP route. Ni dekat gateway router. Ada entry 222. Okay. So tak ada masalah. Sepatutnya kita terus buat NAT static IP NAT inside source static. Kita translatekan daripada inside local IP inside local IP address. Saya rasa sebab ni memang public address lah. Tak apa, kita terus buat yang ni je. 888 tu sebab dia public address. So kita tak boleh buat translate yang tu.
Apa yang kita boleh buat, kita just translatekan dia punya aduh tak keluar pun. As kejap. Okay. Dan server tu kita tak boleh keluarkan sebab dia pakai public address. So kita cuma boleh buat untuk 4 bilan tu 4 bilan tu. So kita akan buat dynamic. Kita buat NAT with overload lah. NAT with overload. Bukan dynamic. Kita buat NAT with overload. Untuk VLAN saja tu saja NAT yang kita boleh buat. So kita akan buat kita akan buat access list dulu access list 1 permit. Lepas tu kita ada network 10, 20, 30, 40 kan. Sama ada kamu nak pakai address summary ataupun kamu nak buat satu-satu, sebab address ni sebenarnya dia tak continuous dia tak contiguous IP address. Sebab 11, 12, 13, 14, 15 sampai 19 tak ada. So prefer kita akan buat satu-satu lah IP NAT. Mana saya punya ni. Kita akan buat IP access permit. Okay. So access permit kita akan allowkan semua address dekat VLAN untuk VLAN 192.168.10.255.255 .255.255 lepas tu kita akan buat 20.0 semua letak dekat dalam access list yang sama 30.0 40.0. Lepas tu kita akan buat guna IP address terus. Kita akan buat NAT guna, sebab kita nak bagi dia satu saja public IP address yang nak diguna untuk translate. IP NAT inside apa kan? IP NAT inside source list 1 kita panggil balik SCL tu, source list 1. Lepas tu kat sini untuk kita tak ada pool lah. Kat sini kita akan satu kita try pakai ni asal dia tak boleh begini kita try pakai yang interface ni, sebab kita tak payah, kalau tak kita dah tak payah pakai, kita pakai yang ni access list 1
interface S0/1/S0/1 enter. Lepas tu interface S0/0/1 IP NAT outside and exit interface S000 kan, S000 IP NAT inside. So kita try tengok sekejap. Mana silap ke? Oh, sini. Kat sini. Apa tu? Show IP route. Ya. Config show IP route. Sekejap. Saya cari ni. Okay, so kalau kamu tengok kita tak ada default candidate kat sini kan. Sepatutnya kita ada R star kat situ. So kamu kena buat dekat router sini. Exit router RIP kan. Kita pakai RIP kan. RIP. So apa default information originate untuk default static route kita. Lepas tu kita forwardkan, fast forward kita check balik kat sini. Patutnya dia dah ada default candidate kat sini. Kalau tak ada kita kena troubleshoot balik. Macam tak ada ni, so kita dah ada ni so tu beza dia tadi. Kalau macam tadi kita tak ada, ni pula ni ke yang tadi, ni kita tak ada, dia ada R je. Ini dia ada R ni, dia ada R, lepas tu dia ada R star default candidate ni. So barulah kita try boleh forward, baru paket tu boleh keluar. So kalau kamu tengok dia boleh batal balik tak? Hilang ke mana boleh? Sekejap 202. Okay, so kat mana kita nak start troubleshoot, kita tengok dekat web, PC web ni server. Kita try ping. Ni masalah daripada ISP ke network kita 2.2 interface gateway interface S001 ni 222.1 tadi kan. Okay, so bila dia dapat, supposedly dia tak ada masalah. Apa yang menyebabkan dia ni edit RIP ICMP. Tengok sekejap macam mana dia boleh hilang tak. Okay, dia dapat, dia reply sampai ke ISP kat sini. Kat sini kan. Source IP dia tak translate lagi. Translation tu tak jadi. Alahai.
clear. So kat sini kita tengok kita start troubleshoot kita punya NAT show IP NAT translation. Okay, translation tu tak jadi lagi sebab apa? Kita tengok lah. Kita tengok dulu kita punya configuration. Interface 00 0. Okay, interface S0 10 IP NAT inside S00 1 IP NAT outside access list. Apa pula macam ni? Saya type macam ni ke tadi? Ada, ni salah Kenapa jadi macam tu? Ni kat gateway kan. Ada yang tu. Macam mana jadi macam tu lah? Oh, saya pakai ni atau pakai wake up mask. Astaghfirullahaladzim. So, access list 1, permit, 192 dot berapa tadi? Sorry, 168.10 168.10.0.0.0.255 20 30 40. Lepas tu kita do show run. Do show run. Mana? Ni. Okay, so kita try balik kita punya ni. Okay, so kalau kamu tengok dia dah successful Tadi saya salah, saya masukkan subnet mask kan. Apa pasal ada signal benda ni ya. Okay, itu untuk NAT. Untuk NAT. Sebenarnya saya nak buat lagi satu static NAT tadi pakai IP ni. Sekarang ni saya pakai IP interface ni So kalau kamu tengok dekat sini, back. Dekat sini dia punya packet ni. Dia punya imon. Dia punya source destination dia adalah 2221. Maksudnya kita tak pakai yang ni. Kita just pakai sebab ni memang dah public address kan. Dua-dua kita pakai interface ni je. So kita tak dapat publickan ni. Sebab saya ingat saya nak publickan DNS server ni. Nak publishkan ke public. Tapi tak dapat Kita tak pakai ni sebab kalau kamu nak buat, kamu kena tukar IP address ni. Kita punya DNS server address ni kepada private IP address. Ni public. Ni sebab ni address ni memang public. Sebab address public, dia tak boleh kita boleh buat tapi tak betul lah benda tu. Kita tak boleh pakai untuk translatekan public address kepada public IP address. Faham tak? So kita buat NAT untuk NAT with overload je NAT with overload. So tadi kalau macam ni tadi, maksudnya static route yang dekat sini tak ada pun tak ada masalah. Yang kita buat tadi mana static route ni. Yang ni yang kita ada buat static route ni tak ada pun tak ada masalah. Do show IP route. This static route ni sentry tak ada pun tak ada masalah sebab kita tak pakai pun network ni. Kita tak pakai pun sebab kita forwardkan pergi kepada ni saja 222.0 punya network yang directly connected. So dia tak ada masalah.
So yang penting kat sini. Kat sini kena ada ni default static route. Kamu just buat default static route kat sini. Lepas tu jangan lupa advertisekan static route dekat dalam routing protocol kamu, dynamic routing protocol kamu So the rest dah boleh operate lah. NAT NAT will overload sebab saya pakai interface. Dia pakai IP address 222.2.1. So this one is not required lah. Ini saya delete sebab kita tak boleh buat ni untuk elakkan kamu confuse kan. So make sure dekat stage ni kamu dah boleh IP web browser. Kamu dah boleh pergi www.web.com www.web.com. Okay, so kamu akan dapat something like that lah. Simulation, saya buka simulation, saya delete ni sekejap sebab saya nak tunjuk, last thing kita nak kena buat adalah ACL. So go, saya nak tengok dia punya protokol dia. Saya tekan go okay, play. Salah, edit IP HTTPS semula go. Saya nak tengok dia reply dah laju no. Back. Kau ni Inman protokol port mana port 1027 source port 8 bulan. Okay, so dapat tadi kan, sikit je memang sikit je. Okay, so next kita dah buat ni. So kita punya last task kita adalah untuk buat ACL. So agak-agak mana saya punya ni access list. Okay, so agak-agak ni saya punya agak-agak ACL rules apa kita boleh buat dekat dalam ni. Based on your ni lah, based on your kita punya ACL, apa kita boleh buat, apa jenis ACL yang kita boleh buat. Salah lah saya tukar soalan. Agak-agak kita perlukan ACL tak? Siapa boleh jawab? Memang saya terus bagi full mark ABBT ni. Apa jenis, apa ACL, apa concern untuk kita implement ACL? Sekarang ni saya nak buat ACL next task kita, kita nak configure ACL. So apa kita punya concern, untuk configure ACL dekat this network? Ada jawapan? Tak ada siapa nak cuba? Tak ada. Saya tu bagi full mark PPT ni kalau kamu boleh jawab Untuk filterkan. Untuk filter apa? Siapa tu? Daisy, server. Okay. Untuk filterkan server?
PT web. Ni, this one. DNS ke web? Web. Web. Betul. Untuk filter web. Okey, dah ni, tapi dia punya curious dia. Kita measure daripada security measurement. Kamu filter web. Sekarang ni web ni kat luar tau. Kamu nampak kan? Kalau sebelum ni kita buat web server dekat dalam network. So kita boleh, maksudnya kita boleh limitkan ni. So the same approach juga kita guna untuk filter web ni. Betul lah jawapan dia untuk filter web ni supaya dia orang boleh akses. By default memang boleh akses. Tapi kita nak filter supaya dia cuma boleh akses pergi kepada web ni saja. Dengan erti kata lain, katalah kalau kita buat ni katalah kita buat ada FTP server kat dalam ni kan. Saya ambil ni saya buat je lah interface G00 ni, saya buat IPNet inside. Interface G0/0. Betul lah, maksudnya untuk filterkan web. So betul lah, saya kira betul je lah. Malah saya fikir IPNet Daisy Daisy nama. Okay, so kita buat IPNet inside kat sini. So maksudnya dengan arti kata lain, web server ni, DNS server ni patutnya boleh communicate ke luar. Kalau dia tak jadi tu memang dia tak boleh pakai ni lah. Sebab dia NAT, dia memang public IP address kat sini. Dia memang tak boleh sebab dia dah pakai public address ni. Kita buat kat sini lah. Kita buat dekat sini. Dekat situ tak best, dekat sini ya. Okey, kita buat kat sini Katalah kat sini saya enablekan. Ni concern kenapa kita perlu buat. Macam saya cakap, at least nak kena ada satu ACL untuk control access daripada outside public network kepada kita punya private network. Let's say kat dalam ni kita buat apa paling mudah. Remote telnet line VTY line VTY kosong. Katalah saya buat kosong. Lepas tu password telnet tak lepas ni. Telnet pass login. Okey. Exit. Saya rasa tak boleh masuk ni, kena buat line. Saya try sini je telnet tu. Command prompt ni saya test. Saya punya telnet sebab saya malas 192.168.10.1 kan. Tak dapat, saya kena buat ni. Apa ni? Line console 0 password console pass login. Tak ingat password mana yang mesti control shift 6. Alah, baran tu ni. Command prompt control C, control Z, control X. Saya nak stopkan dia tu. Control shift break. Komputer saya tak ada break pula. Tak apa saya try kat belah sini pula. PCB command prompt telnet 192.168.10.20.1. Okay, tak ada. Oh, patutlah this one salah. Okay, so dia boleh apa tadi? Telnet. Ni saya test daripada dalam telnet pass. Saya test daripada dalam network. Sama juga benda tu akan terjadi dekat sini. Supposedly lah.
telnet 2.2.2. Dia dah block pula. Saya tak boleh sebab dia telnet. Sekejap, saya kena dapatkan ni dulu. Ni di sini dulu. Oh, saya tak allow-kan ni network ni. Mana saya nak demonstrate kamu ni? Sekejap, macam mana saya nak demonstrate? Saya park sini lah satu server. Ni contoh je. Yang ni kamu tak payah. Ni saya nak explain untuk explain. Saya park sini satu server. Saya masukkan dia dekat dalam VLAN apa ni? VLAN 10 fast internet. Alah, desktop IP config DHCP. Susah lah. Tak jadi lah kalau saya nak buat. Okay, saya explain je. Okay, let's say contoh macam ni katalah sini tak ada masalah. Saya pakai private address sebab ni saya pakai public address tadi. Katalah kat sini ada servis lain kan. Katalah kamu tengok kat sini dia ada HTTP ni katalah server ni untuk internal, untuk intranet. Ataupun kamu ada FTP server port 21. Padahal kamu punya communication keluar hanya pergi pada web server saja. Cuma perlu pergi pada web server. So, kamu boleh buat satu ACL dekat kamu punya gateway router ni untuk apa kita panggil, control access daripada outside network kepada inside network port 80 dengan HTTP dengan HTTPS saja yang dia boleh pergi kepada ni. Maksud dia tak boleh, even supposedly dia tak boleh nak, sebab kita dah pakai NAT tak ada masalah lah. Tapi biasa kita ada DMZ kat sini. Kita ada DMZ yang kita akan buka ke luar. So biasa kita akan buat satu contoh macam tadi saya nak contohkan macam ada FTP server, tak pun kamu ada punya device boleh remote access kan, sebab kita tak advertisekan network ni, so tak ada masalah. Kita tak ada advertisekan network ni dekat dalam public network, so tak ada. Maksudnya tak masuk dekat dalam apa tadi? ACL untuk NAT with overload tadi kan, access list 1 tadi kita tak ada masukkan ni. So tak ada masalah. Even dekat sini pun kita tak ada servis sebab ni packet tracer kan. Tapi kalau dekat PC biasa kamu tetap boleh onkan telnet dekat PC, tetap boleh onkan FTP dekat PC. So benda tu harm lah dekat network kamu. So cara nak counter, kita akan control kita punya last gateway router kita akan buat ACL. Kita akan buat ACL untuk permitkan trafik daripada luar untuk masuk ke dalam. Kalau biasa kita akan buat daripada sini inside, outside kan. Kita akan buat trafik, kita akan filterkan trafik daripada public untuk ke private network kita. Itu yang kita akan buat untuk securekan ni. So kita tahu apa servis yang dia boleh access dekat dalam kita punya private network. So kita akan buat access list lah. Akan buat access list. So kita akan buat access list apa? Extended lah. Paling mudah kita akan buat name access list lah. IP access list. Betul ke? Betul. Sebab saya biasa memang keliru. IP access list extended. Katalah apa? Polisi untuk public access. Public ACL lah. So apa yang kita nak buat adalah kita nak permitkan port 80 saja. Port 80, tak kisahlah, maksudnya kalau ada website YouTube ke, bukan 80 lah, 80 HTTP dengan HTTPS saja. So in the future, let's say kamu ada vendor yang nak troubleshoot network kamu, dia akan minta port berapa yang dia nak masuk. So itu yang kita akan
modified. Kita akan modify kita punya, kamu akan modify kamu punya SEL. So untuk stage ni kita akan permit apa? Saya cari dulu. TCP HTTP kan, TCP source source ni sebab ni adalah public network. Kita tak boleh define YouTube punya address, source address. So dalam konteks ni kita ada satu je web server. Tapi in real kamu andaikan ada banyak lah web server kat dalam tu, bukan kita nak akses pergi www.web.com saja. So kita akan kat sini TCP source source address. Sekejap ni saya copy dulu. Saya lupa. Source address, kita letak ini saja. Source address dia ini. Sebab kita nak daripada public network kepada private. Ini. Lepas tu ni source address ini kita define dekat sini EQ. Dia dah lain kan? Kita dah lain sebab kita sebelum ni kita filter traffic belah sini. Apa dia punya command dia? Apa tu? Access list, IP access group berapa? In kan? Belah sini kita buat in, belah sini kita buat out. Tapi kali ni kita akan buat belah sini in, belah sini out. Maksudnya belah public network ni kita punya concern traffic daripada public nak masuk ke dalam network kita. Source kita adalah public network. Permit TCP any EQ. Saya tak ingat Okay, so paling mudah kita akan buka tiga benda ni lah. 80 destination kan, 80 destination address pun kita akan pakai. Kalau kamu nak secure, kamu akan buat ni lah 192 destination address kamu akan pakai 192 ni. Tapi tak ada beza pun sebab kita dah limitkan port dia 80 saja. Unless dia pergi kepada kita punya server farm. Ini. Lepas tu EQ match and leave packet. Ini. So ini saja 80 443 dengan satu lagi DNS 53. Ni untuk web punya operation basic lah. Kita tahu HTTP, HTTPS dan juga DNS server. Kita tahulah. Lepas tu apa bunyi komputer saya macam ni? Exit interface. So ni ingat belah sini inbound, belah sini outbound. Sebab source kita dekat public network. So S001 tu adalah mana saya punya ni? Inbound interface S0/0/0/1 IP access group access list name tadi kan yang saya copy paste ini kan in. So belah in. Okay, so itu saja. Maksudnya itu saja yang kita nak permit dia boleh pergi ke dalam. So contoh dia macam mana kamu nak verify dia berjaya ke tak berjaya. Kamu test balik pergi ni web kamu test balik pergi web command prompt apa command prompt lah ni tadi www.web.com. Welcome to web server. Web boleh operate. Tapi dekat stage ni kamu dah tak boleh ping dah. Kamu dah tak boleh ping sebab reply dah tak boleh. Kalau kamu nak boleh, kamu kena excludekan lah ICMP tu. Ping dah tak lepas. Nampak tak? So dia dah tak boleh ping. Kalau kamu tengok dekat sini, sebab kita cuma allow
bergantung pada ni lah. Saya salah lagi. Saya punya packet tracer version berapa ni? Kenapa dia macam wah, sangat. IPv6, IC, MP. Okay, so kalau kamu tengok dekat sini, real time, simulation, saya play so kalau kamu tengok, dia dah tak boleh nak reply sebab ACL akan drop sebab mana tadi? Okay, sini daripada ISP ke default gateway router, dia terus drop kat sini. Sebab apa? Sebab kalau kamu tengok dekat sini, dia punya inbound dia adalah port mana tadi? Malas tu nak cari. Mana dia tulis port? Alah. Okey. Dia dah jadi balik kan? Sebab dia punya port ICMP. Nasib baik dia tak jadi teruk sangat. Boleh. Tak boleh pakai. Alah. Kenapa kata saya macam ni? Okey. So, message ping ni dia tak boleh. Kita tengok sini ya. Sekejap Okey, kamu tengok dekat sini. Sebab apa? Sebab bila dia masuk dekat sini, ni. IC, MP, message. IC, MP, message, inbound. So, di sini kat sini patut boleh tengok dia punya destination port dia mana ni. Oh, sebab dia ICMP. Sebab kita tak ada allow-kan benda tu mana apa tak nampak. So itu antara ni. So kalau kamu nak allow-kan, so kamu terus buat terus So laser dia ni interface easy. Saya masuk balik tadi, mana tadi? Ni masuk balik ACL tadi. Kita permit je lah yang tadi sama macam tadi. Mana permit tadi? Permit saja kat sini. Salah, dia TCP ke UDP? SNMP, SMTP, Internet, Domain. Apa dia punya ni? Apa SMP punya port Ingat saya. ICMP. Boleh tak saya tulis ICMP tu? Oh, saya rasa kat sini boleh. Lupa Ni, kamu tak ni, kamu dekat sini Dekat sini boleh terus ICMP Dia protokol ICMP. Kamu terus ini je lah. So dia dah apply tadi so benda yang sama, so dia dah sukses, nampak?
Tadi dia tak allow kan, dekat sini dia drop, so dia dah sukses. So maksudnya sekarang ni web dengan ICMP message saja yang boleh travel dekat public, antara public dengan private. Dia boleh travel keluar tapi dia tak boleh orang luar yang kitanya concern access daripada public network ke dalam. Public network takut dia boleh access FTP server, remote access. So sebab tu kita akan pakai dekat gateway ni biasa kita banyak main whitelist, sebab kita kena tahu apa yang kita nak allow. Kita tak boleh main blacklist. Blacklist kalau kita main blacklist banyak banyak yang kita nak kena blacklistkan. So database dia jadi besar. Bila database dia jadi besar, dia jadi berat lah operation router tu. Okay, so far ada soalan? Faham Faham kan? Tak faham nanti saya ada kat Telegram, saya tak baca. Saya tak baca Telegram. Okay, so far ada soalan? Asal bateri laptop saya nak habis? Ada soalan? Tak ada. Okay, so kalau tak ada soalan, kita sambung dekat topologi kamu ni Kita sambung kat topologi kamu ni, yang IPv6 ni. Mana router satu hilang? Ni. Ni. Kita sambung kat sini. So, dekat sini, kamu sebab kita IPv6 semua kan, kamu buat IPv6 semua, so kamu tak perlu buat NAT kat sini Faham Kamu tak perlu buat NAT sebab saya tahu kamu pakai address pun 2001 kan. 2001 ni dia adalah Global Unicast ID. So dia tak ada masalah nak route keluar. So dia akan ada masalah ni. So apa yang saya nak kamu buat dekat sini, cuma tambah ACL. Faham Hello? Dekat sini kamu tambah ACL. Lepas tu dah siap upload dekat CDOS. Sama. Ada satu lagi. Dah siap untuk yang topologi distopologi Untuk distopologi tak nak saya nak suruh kamu buat dua-dua topologi Untuk dua-dua topologi kamu dah siap buat tu kan. Kamu just explain, buat satu video ringkas tak payah lama-lama 5 minit yang explain semua. Sebab kamu ada 10% untuk PBT punya 5% saya rasa untuk PBT punya presentation. Saya akan ambil daripada situlah. So, apa yang saya akan measure dekat situ, kamu punya explanation mesti include pasal how do you do IP address assignment. Lepas tu apa configuration yang terlibat dan demonstrate how do you want to verify each configuration yang kamu explain tersebut. So lagi complete sebab kita semua sama kan. Benda yang ada dekat dalam topologi tu kita semua solution dia sama, approach yang sama. So hopefully tak ada yang missing lah. Tak ada yang missing. So dia punya markah dia akan main dekat how you demonstrate to verify your configuration. Demonstrate your configuration masa kamu buat video tu. Situ saja. Boleh Itu 5%. Siapa yang nak 5%, itu memang markah PBT markah PBT punya presentation dia asing daripada PBT. So saya tak boleh concludekan kalau kamu tak ada benda tu. So siapa yang tak buat benda tu automatic 5% tu memang dah tak ada lah Faham sebab kita main secara pukal je, senang kira. So in meantime, berapa lama kamu boleh buat video tu? Sebab yang IPv6 ni sikit je, kamu cuma membuat NAT je, NAT untuk permitkan ICMP dan juga reply message 80 dengan 443 dengan DNS saja daripada public network tu saja. Kamu NAT pula, ACL. Situ saja. Lepas tu kamu dah boleh terus proceed buat video. Siapa yang dah siap jawab naik akad, alhamdulillah, dah senang dah kerja. Tinggal tunggu practical, final practical test berapa lama boleh buat video tu?
Sebab naik akad ni selama-lamanya pun masih ada ramai tak jawab lagi. Tak apa. Berapa lama kamu boleh masa peruntukan? Bukan apa saya boleh bagi ni. Kalau jangan ni, kamu bagi tahu je. Kalau tengok kita bila tu maksudnya saya boleh remind kamu lah. Bergantung kepada kamu punya ni. Bila kamu boleh publish? Tak ada, senyap. Tak senyap, saya letak minggu depan yang. Next week lah, sah. Apa? Next week lah. Next week? Next week? Kau atas saya boleh kot. Okay, saya letak due 5% Tapi yang ni, cuba siapkan ni hari apa? Esok. Sikit je kot nak tu. Sebab kamu rasa dah tak ada banyak sangat kerja kan? Ke banyak lagi assessment kamu? Okay, so saya letak minggu depan lah untuk submit ni. Tapi maksudnya kalau dapat submit esok lah. Siapa yang submit lagi awal, lagi senang lah, lagi cepat saya boleh tanda. Siapa yang submit awal lagi senang lah. Lagi senang dan saya ni lah. Okay, so faham kat sini cuma buat SCL saja untuk yang tadilah sama macam dekat sini. Lepas tu buat satu video, upload dekat YouTube, sharekan dekat link. Ni individu macam hari saya minta 9 grup, kamu buat 8 grup. Jadi ni individu, buat seorang satu video explanation. Siapa yang ada masalah untuk buat video untuk upload kat YouTube, ada siapa? Especially yang tak datang tu, saya tak dengar lah suara dia sebab dia tak datang kan. Kecuali siapa, Cynthia tadi ada bagi tahu saya dia seorang je yang ada maklum pada saya, dia tak boleh attend. Okay, so tak ada masalah kan, semua boleh buat siapa yang ada masalah dari masa ke semasa boleh ni lah. Masalah kamu tu jangan jadikan dia masalah yang lebih besar lah. Masalah kamu tu boleh maksudnya kita boleh rectify, kita boleh buat adjustment, tak ada masalah. Yang penting discuss, communicate dengan saya. Kalau tak ada, saya anggap semua normal je lah. Okay, so tu saja sesi untuk hari ni. Faham? Make sure siapkan net akad chapter 1 sampai 10 tu kan. Sebab saya akan buka untuk final exam untuk kamu dapat sertifikat tu kan. So saya nak buat sekali je. Make sure kamu jawab awal. Lagi satu markah tu pun saya akan ambil juga markah tu. Saya akan campurkan untuk kamu punya practical exercise kamu. So net akad minta tolong siapkan. Ni topologi ni dah siap, upload dekat CDOS, save, upload kat CDOS. Lepas tu video explain explain. The most important part kat sini, saya tulis kat sini pasal video ni format last Sekejap. Saya pun dah tak sabar nak habiskan kelas ni. Apa? Mana saya punya kezeri lah? Apa? Tak ada lah. Saya pun tak ada. Kecuali ada masalah. So far setakat ni saya rasa memang tak ada lah. Kecuali tak adalah. Next week mungkin ada sebab saya akan kejar untuk siapa yang tak siap. Lepas tu saya akan brief sikit pasal final practical test kamu. Untuk next week lah sebab saya tak ada dapat dia punya assessment lagi. Saya tak boleh ni akad. Apa tadi saya cakap? Tu. Ni PBT saya namakan dia PBT upload ke CDOS. Lepas tu video presentation. Apa yang saya nak konten dia apa tadi saya cakap. Nombor 1 tadi IP addressing, Configuration yang terlibat. IP addressing. Lepas tu configuration configuration. Lepas tu all configuration configuration implement lah. Lepas tu nombor 3
Tadi apa? Verify demonstrate. Bukan demonstrate. Kataannya apa? Verify configuration lah. Demonstrate, boleh lah. Demonstrate. Demonstrate configuration. Verification. Oh, banyak ni kata kerja. Macam tak betul je ayat ni. Demonstrate configuration verification. Tak apalah, kamu faham tak? Okay. So dekat sini dekat sini tak kritikal maksudnya rubrik markah dia rendah, tak berapa ni. Tapi buatlah maksudnya ada lah. Terus saya boleh terus bagi markah janji ada. Configuration implementation ni pun nombor 2 lah. Ni maksudnya nombor 1 ni markah paling rendah, nombor 2 sederhana, nombor 3 ni markah paling tinggi. So dekat configuration implementation ni secara tak langsung bila kamu buat ni, kamu akan buat benda ni. So tak ada masalah nombor 2 ni sebenarnya. Bila kamu demonstrate ni, make sure jangan setakat execute command. Sebab explanation sebab dia presentation punya markah. Make sure kamu contoh macam ni nampak paksa saya bagi contoh, sayang betul kamu ni. Dapat A kan. Ni apa ni? Tak nak sini. Okay. So saya ambil contoh dekat sini enable. Saya ambil sini show IP route. Okay. So dekat sini kamu jangan, okay, kita ada buat routing protocol, show IP route dah. Saya anggap itu kamu baru sampai dekat sini saja. Bila kamu nak demonstrate configuration verification, contoh saya cerita pasal routing protocol sekarang ni, contoh dia. Okay, so saya gunakan command dekat gateway router, we implement dynamic routing protocol and default static route advertised in RIP, dynamic routing protocol. So as we can see from routing table here, we got 4 entry that define the 4 network for each LAN network in our organization, in my network lah, in your network. So this last line S star is referred to default candidate default static route for advertised in dynamic routing protocol in RIP, routing information protocol. So we can verify the static route is advertised. Apa password dia tadi? Console pass. We also can verify the default static route had been successfully advertised in routing information protocol by looking in router R1 using command show IP route. So in this router we will see the R star appear in routing table in R1, which means this default static route is successfully advertised in routing information protocol. Okay, so another things we can do to verify our routing protocol is by using show IP. Apa command dia? Saya lupa dah. Show IP protocol lah. Show IP protocol. Okay, from here we can see more detail about our routing protocol configuration. So here we can see all the advertised network in R1. Besides, we also configure passive interface to make our routing protocol work more efficiently. Lepas tu lagi satu apa tadi? Satu lagi. Sekejap macam kurang satu lah. So ni we use version 2 RIP version 2 configuration because our network are using classless IP addressing scheme. So that's why we must use RIP version 2 because RIP version 1 is only working with classful IP addressing. Tapi macam kurang satu lagi benda kat dalam ni. Apa
Tak jumpa lah. Nanti saya tak ingat. So the same thing. So IP protocol in gateway. So dekat sini samalah. You just highlight the version 2, the same configuration, the advertised network. So this advertised network is only apply for our internal, our private network in our organization. We are not advertised towards the public network, because that is not owned is not under our organization punya administration. Apa yang kurang? Okay, cukup lah tu. Tu contoh, faham Maksudnya kamu jangan simply saya show IP route buat tak tahu je. Explain. Your explanation is your mark. So make sure kalau just kamu show command tu je, mungkin kamu takkan dapat dekat sini. Mana saya punya notepad tadi? Dekat sini. Sini markah dia besar Okay, so tak ada soalan kan? Tak ada soalan. Ada yang masih dekat asrama lagi Tak ada. Okey. Senyap tu maksudnya tak ada kan? Okey. Tak ada Ustaz. Okey, tak ada. So tu saja, esok kita tak ada kelas. Anything saya akan update through Telegram lah. So make sure kamu check lah kamu punya Telegram tu. Kalau saya dah dapat wahyu-wahyu lain kan. So make sure kamu check kamu punya Telegram. Dan naik akad sebab saya akan buka kamu punya final exam tu. Final exam dekat naik akad lah. Okay, so itu saja untuk apa yang banyak tu. Saya baru baca. Apa ni yang banyak, Fatin? Okay, tak ada apa yang banyak sekarang. Pukul 1.45. So so tu saja untuk saya. So mungkin kita akan ada satu lagi session yang saya akan bagi tahulah bila. So anything can ask me dekat dalam Telegram. So that's all for today. Thank you for attending this session. So that's all. Thank you. Terima kasih. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Thank you, sir. Alright. Thank you. Sir. Yeah.